Alhamdulillah, syukur kehadrat Allah SWT kerana Kementerian Kesihatan Malaysia telah berjaya menerbitkan video iaitu berkaitan panduan solat untuk pesakit. Penerbitan video ini selari dengan pelaksanaan Hospital Mesra Ibadat. Video ini merupakan satu inisiatif usaha sama antara Kementerian Kesihatan Malaysia dengan Jabatan Kemajuan Islam Malaysia, JAKIM, untuk memberi panduan kepada pesakit melaksanakan solat ketika sakit. Adalah menjadi harapan kami di Kementerian Kesihatan Malaysia agar video ini dapat dimanfaatkan sebaik mungkin dalam usaha membantu pesakit menyempurnakan ibadat demi keredaan Allah SWT. Syukur Alhamdulillah, saya ucapkan terima kasih kepada Kementerian Kesihatan Malaysia dengan kerjasama JAKIM telah pun menerbitkan video panduan solat bagi pesakit. Ini merupakan satu kerjasama yang amat penting untuk kita membantu pesakit-pesakit melaksanakan solat. Solat merupakan satu tuntutan di mana sebenar Rasulullah SAW bermaksud sesungguhnya amalan pertama yang akan dihitungkan di akhirat nanti ialah solat. Berarti dalam keadaan mana sekalipun kita, walaupun kita sakit, walaupun kita sibuk, semacam mana pun kita wajib melaksanakan solat. Kebenaran yang diberi oleh agama, kita boleh solat dalam keadaan berdiri kita sekiranya kita berkuasa, dan kalau tidak, kita boleh dalam keadaan duduk, dan kalau tidak lagi, kita boleh dalam keadaan baring. Jadi saya mengucapkan terima kasih sekali lagi kepada Kementerian Kesihatan kerana dapat memberikan panduan ini, khususnya bagi memudahkan pesakit-pesakit kita melaksanakan tuntutan mereka. Kewajipan bersolat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anda bersama saya Ustaz Ashraf untuk mendalami cara-cara yang betul bagi bersuci dan bersolat ketika dalam keadaan sakit. Solat lima waktu telah diwajibkan kepada setiap orang Islam dan tidak boleh ditinggalkan walaupun dalam keadaan sakit, kecuali tidak sedarkan diri, hilang akal atau gila. Di setiap kesakitan dan musibah itu, pasti dan pasti terdapat hikmah di sebaliknya. Sebab itulah Nabi SAW bersabda, tidaklah seseorang itu apabila ditimpa sebarang penyakit maupun musibah, melainkan Allah SWT akan menggugurkan dosa-dosanya seperti mana pohon menggugurkan daun-daunnya. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Bahkan di dalam satu lagi riwayat, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda bahawa dengan hanya tertusuk duri sekalipun Allah Subhanahu wa taala bersedia untuk meninggikan darjat seseorang itu dan menghapuskan satu kesalahan darinya. Maka banyakkanlah ibadah dan juga doa dan teruslah bersabar kerana penyakit itu merupakan dugaan daripada Allah Subhanahu wa taala.